Pengerusi eksekutif Silver Lake Axis Limited, Goh Peng Ui, dinobat Usahawan Tahunan Ernst & Young 2014. Beliau bakal mewakili Malaysia ke Anugerah Usahawan Tahunan Dunia Ernst & Young di Monte Carlo, Monaco pada Jun 2015. Silver Lake yang ditubuhkan sejak 1989 merupakan penyedia penyelesaian teknologi bagi industri perbankan dan sudah bertapak di lebih 20 buah negara merentasi Asia Pasifik, Timur Tengah dan Afrika. Goh ketika ditemui berkata perubahan persekitaran perniagaan dengan penglibatan dua generasi berbeza, X dan Y, memerlukan usahawan mengenal pasti dan berinovasi bagi menyumbang kepada tidak hanya pembangunan keusahawanan tetapi juga masyarakat. Whole socio-economical parameters are changing, and I would like to voice out, you know, that some of the principles of economy, principles of politics, and principles of science, principles of mathematics is actually changing, and just like generation before us. The earlier we recognize the changing of fundamentals, the more we can contribute to humankind. Pengarah program EOY Malaysia, Philip Rao berkata, Goh bakal menampilkan cerita kejayaan berbeza dari Malaysia untuk dikongsikan di Monte Carlo nanti. Well, what we have heard from our global vice chair earlier, Maria Pinelli, is that Malaysia always produces top entrepreneurs at the global stage. And we believe with Mr. Goh Peng Ui's entrepreneurial spirit, the story that he has, the longevity of his business, the success that his business has had, and the manner in which he has touched so many lives around the world, will be a special game changer for Malaysia at the World Entrepreneur of the Year Awards. Turut diumumkan adalah pemenang bagi empat kategori, iaitu kategori usahawan muda yang dimenangi oleh Datuk Kelvin Q, pengasas MQ Weddings yang berhad. Saya sangat happy berdapat award ini dan lagilah kita nak lajin lagi dan lagilah nak jadi satu sampel lah, sampel pemuda di masyarakat Malaysia. Tak kira kita masuk bilang apa lah, yang penting first kita kena lajin. Lepas itu kita kena kreatif dekat kita punya bilang dan kita kena percaya kepada kita punya team. Bagi kategori teknologi, ia dimenangi pengarah urusan Fusion Next Corp, Ivan Teh. I'm really privileged, I'm really honoured, but most importantly, I'm humbled to win this really prestigious award. I think it's an award that's not just about individual recognition, but more importantly, it's about the recognition for our team, Team Fusion X. Mencuri tumpuan adalah pemenang kategori wanita, Ketua Pegawai Eksekutif BTC Clotius yang berhad, Pat Liu. Beliau memulakan butik British India 20 tahun lepas dan kali pertama menerima anugerah sepanjang menceburi bidang keusahawanan. So excited because never won any awards in my life. This is the first time I won any award. Never participated, also first time. So it's something totally new for me. 16 calon akhir dari 4 kategori dipertandingkan pada edisi ke-13 anugerah itu.